Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti, kegemaran dan kekeraman anda. Sebelum bermula, macam biasa, tolong like dulu, kemudian subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baharu ke udara, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita berubah angin seketika. Setelah selama ini kita asyik bercerita tentang bintang-bintang Gusti hebat lelaki, kisah-kisah kontroversi, minggu ini kita beralih arah seketika, berubah angin seketika dengan bercerita dan membedah tentang seorang bintang Gusti wanita yang begitu dominan. Siapakah individu yang nak kita bedah pada kali ini? Tidak lain dan tidak bukan, iaitu seorang bintang Gusti wanita dari Jepun, iaitu Asuka. Jom bersama-sama saya kita membedah kisah Asuka. Asuka atau nama sebenarnya Kanako Urai lahir pada 26 September tahun 1981. Tapi tak banyak cerita tentang Asuka ni semasa zaman kecilnya dan juga zaman remajanya, kerana mungkin Asuka ini begitu menjaga privasinya. Beliau telah pun bergusti di banyak promotion terutama di Jepun dan kini telah mencipta satu kejayaan dan kecemerlangan yang sukar untuk ditandingi di WWE. Asuka atau nama sebenarnya Kanako Urai ini sebenarnya merupakan seorang graphic designer, tetapi memilih untuk menyertai atau menceburi bidang gusti profesional setelah menjadi peminat kepada beberapa penggusti legenda Jepun, antaranya seperti Keiji Muto, Satoru Sayama, Yoshiaki Fujiwara, Antonio Inoki, Minoru Suzuki dan ramai lagi. Jadi apabila kerap menyaksikan bintang-bintang gusti kegemarannya itu, timbul minat di dalam dirinya untuk bergelar seorang ahli gusti juga. Jadi Asuka kemudian telah dilatih oleh seorang individu bernama Yuki Ishikawa dan telah menggunakan nama gelanggangnya iaitu Kana. Asuka telah muncul buat pertama kali di sebuah promotion gusti wanita di Jepun yang digelarkan sebagai A to Z pada 16 Jun tahun 2004 menentang seorang penggusti wanita bernama Leona. Di sinilah beliau mula mencari pengalaman dan menceburi serta menimba ilmu tentang perjalanan dan industri gusti itu. Tetapi malangnya kerjanya itu tidak bertahan lama kerana pada 19 Mac tahun 2006 beliau terpaksa berehat seketika kerana terlibat dengan masalah kronik nefritis ataupun keradangan pada buah pinggang. Jadi semasa tempoh bertenangnya itu, dalam tempoh pemulihan dan rawatan, Urai telah pun membuka sebuah graphic design agency dan setelah setahun setengah berehat, beliau tidak serik dan muncul semula dalam industri gusti apabila membuat kemunculan semula pada 22 September tahun 2007 bekerja sebagai seorang penggusti freelance ataupun bebas untuk beberapa promotion gusti wanita di Jepun, antaranya seperti Ice Ribbon, JWP Joshi Pro Wrestling, NEO Japan Ladies Pro Wrestling, Pro Wrestling Wave, Pro Wrestling 01 dan juga membentuk sebuah pasukan bernama Passion Red bersama-sama dengan Nana Takahashi, Natsuki Tayo, Rei dan Yumiko Hota di promotion NEO yang kemudian menjadi promotionnya sendiri. Di samping bergusti, beliau juga merupakan seorang businesswoman dan jadi peluang yang ada tu beliau gunakan untuk membina legasinya dengan menubuhkan promotionnya sendiri. Pada 10 Oktober tahun 2009, Kana telah bergandengan bersama dengan Tanahashi dengan menewaskan Hiroyo Matsumoto dan Hyoko Ino untuk kejuaraan NEO Tag Team, dan inilah kejuaraan pertamanya sejak bergelar ahli gusti. Bayangkan dari tahun 2004 2009 baru beliau menang kejuaraan. Walaupun promotion itu merupakan promotion yang beliau ada pengaruh,
tetapi beliau tidak menggunakan pengaruh itu. Sebaliknya, sama-sama juga berusaha keras untuk menggapai kejuaraan seperti mana bintang-bintang gusti yang lain. Mereka memegang kejuaraan ini selama 2 bulan sebelum tewas kepada Ayumi Kurihara dan Yoshiro Tamura pada 31 Disember tahun 2009. Ketika bergusti untuk NEO tu juga, Kana turut membuat beberapa penampilan untuk Pro Wrestling Wave pada tahun 2008, tetapi tidaklah bekerja secara permanen di situ sehinggalah penghujung tahun 2010 apabila NEO Japan Ladies Pro Wrestling menutup tirainya. Jadi beliau pun terus menjadi penggusti regular di Pro Wrestling Wave dan telah menewaskan Aizumi Kurihara untuk perlawanan akhir kejohanan Catch the Wave pada tahun 2011. Pada 29 April tahun 2010, Kana telah menganjurkan sebuah acara di bawah kelolaannya sendiri bernama Kana Pro, di mana di dalam event yang beliau anjurkan itu, beliau telah tewas kepada Meiko Satomura dalam perlawanan kemuncak acara tersebut. Dan pada 19 Jun 2010, Kana telah membentuk sebuah lagi gagasan bersama dengan Io dan Mio ataupun adik-beradik Shirai ini. Ketiga-tiga mereka telah pun gandengan bersama dengan bergusti di pelbagai promotion di Jepun pada waktu itu. Mac 2012, Kana membuat kemunculan sulung untuk DDT Pro Wrestling Promotion dan telah bertarung dalam 10-minute Battle Royal untuk Ironman Heavy Metalweight Championship, di mana beliau telah memenangi 5 minit perlawanan tersebut dengan menindan ataupun menewaskan penggusti lelaki Michael Nakazawa sebelum tewas 50 saat kemudian kepada Antonio Honda dan menang semula ketika 22 saat terakhir dalam perlawanan tersebut. Di Jepun ini, Kana bukan sahaja bergusti dengan penggusti wanita, sebaliknya turut sama bergusti dengan bintang lelaki juga. Antaranya macam sebuah perlawanan yang agak ganas menentang Minoru Suzuki, di mana dalam perlawanan ini Asuka seolah-olah merelakan dirinya dibelasah teruk oleh Suzuki, tetapi ia sekaligus berjaya menaikkan imejnya sebagai seorang penggusti yang berkaliber kerana mampu untuk mendepani bintang-bintang gusti lelaki. Dan pada tahun 2011, Kana muncul di sebuah promotion indie di Amerika Syarikat pula, iaitu Shimmer, di mana ketika ini beliau telah berjaya menewaskan Mia Yim dan Sarah Del Rey. Ia merupakan satu penghijrahan. Ialah setelah sekian lama bergusti dalam environment di Jepun, jadi Kana nak mencari pengalaman dan menimba ilmu baharu, berhijrah ke US pula untuk bertemu dengan pesaing-pesaing baharu. Dan sejak itulah nama Kana mula dikenali sebagai seorang bintang gusti yang sangat dikagumi dan disebut-sebut namanya. Dan pada 22 Ogos tahun 2015, Kana telah menghadiri acara WWE NXT TakeOver Brooklyn, dan di sinilah kabar angin dan spekulasi mula bertiup kencang mengatakan Kana akan menyertai NXT tidak lama selepas itu. Dan ketika sebuah press conference ataupun sidang media di Tokyo pada tanggal 8 September tahun 2015, Kana telah disahkan menyertai jenama NXT dan ia mencipta rekod kerana menjadi bintang wanita Jepun pertama menandatangani kontrak dengan WWE selepas Bull Nakano pada tahun 1994. Bayangkan, dari tahun 1994 itu tak ada langsung bintang gusti wanita Jepun yang muncul di WWE, tapi Kana berjaya menjadi trendsetter ataupun pembuka jalan kepada bintang-bintang gusti Jepun wanita yang lain untuk menyertai syarikat gusti gergasi dunia itu. Setelah sah menyertai NXT, Kana menggunakan nama Asuka, dan pada tanggal 23 September tahun 2015, beliau telah muncul buat pertama kali dengan berkonfrontasi bersama Dana Brooke dan Emma di perlawanan sulungnya pada 7 Oktober di acara NXT TakeOver Respect. Asuka berjaya menewaskan Dana Brooke, dan dari situlah Asuka mula mencipta kejayaan demi kejayaan dan menjadi seorang bintang gusti wanita yang begitu dominan di NXT. Begitu sukar sekali bintang-bintang gusti wanita lain cuba nak membenam dan menumbangkannya, kerana Asuka dilihat begitu mendominasi division wanita di NXT bermula tahun 2015 itu. Dan di acara NXT TakeOver London pada 16 Disember, Asuka telah berjaya menewaskan Emma dan
Dave Meltzer dari Pro Wrestling Illustrated telah memberikan rating perlawanan ini sebagai antara perlawanan terbaik dan begitu fantastik sekali. Pada tanggal 1 April tahun 2016, Asuka telah berjaya menewaskan Bayley untuk memenangi kejuaraan NXT Women's Championship di acara NXT TakeOver Dallas. Dari situ beliau telah berjaya menewaskan ramai pencabar, antaranya seperti Nia Jax di NXT TakeOver The End, dan mencipta rekod tanpa kalah sehinggakan Vince McMahon turut tertarik untuk membawa masuk Asuka menyertai roster utama WWE di atas kehebatan dan keupayaannya menonjolkan perlawanan yang hebat sepanjang di NXT. Pada penghujung tahun 2016 itu, dalam draft WWE, Vince McMahon cuba untuk membawa masuk Asuka ke roster utama, tetapi ianya berjaya ditahan oleh Triple H kerana Triple H mengatakan bahawa Asuka ini adalah the one person NXT could not afford to lose. NXT tak boleh kehilangannya dan dianggap sebagai anchor ataupun tunjang kepada jenama NXT pada waktu itu. Pada ketika inilah WWE mula mempromosikan Asuka sebagai juara tidak terkalah ataupun undefeated streak sejak kehadirannya di NXT. Asuka pada waktu itu dilihat tidak pernah kalah dalam mana-mana perlawanan, bukan saja kalah, tak pernah tap out, tak pernah submit, walaupun terlibat dalam pelbagai perlawanan yang lebih daripada seorang lawan dalam perlawanan seperti Battle Royale dan juga perlawanan 4 penjuru. Dan menariknya, Asuka telah berjaya memintas rekod yang dipegang oleh Goldberg di acara NXT TakeOver Brooklyn the 3rd pada 19 Ogos pada tahun 2016. Asuka telah menewaskan Ember Moon, seterusnya terus mempertahankan kejuaraan yang dimilikinya. Tetapi dalam perlawanan tersebut, Asuka telah mengalami kecederaan apabila beliau mengalami kepatahan pada collarbone dan memaksanya untuk berehat menggantung boot seketika selama 8 minggu, dan ia sekaligus memaksanya untuk melepaskan kejuaraan yang beliau tidak pernah kalah itu akibat tidak dapat beraksi pada waktu itu. Dan pada tanggal 24 Ogos di sebuah acara NXT pada 6 September, beliau terpaksa memulangkan kejuaraan itu. Maka berakhirlah dominasinya selama 510 hari. Di segmen itu, ketika Asuka memulangkan semula kejuaraan itu, pengurus besar NXT William Regal telah menggelarkan Asuka sebagai one of the greatest champions in WWE history, salah seorang juara terhebat dalam sejarah WWE yang pernah ada. Dan disitulah William Regal dengan berat hati mengumumkan bahawa Asuka akan berhijrah ke roster utama pula selepas itu. Setelah beberapa teaser ataupun video acah memaparkan ketibaan Asuka di roster utama, pada 11 September tahun 2017, Asuka telah pun dimasukkan ke jenama Raw, dan sebulan selepas itu di acara TLC, Asuka telah menewaskan seteru lamanya iaitu Emma dalam perlawanan sulungnya di roster utama WWE. Dari situ beliau tidak menoleh ke belakang lagi, terus mencipta kejayaan demi kejayaan, memenangi kejuaraan wanita Raw dan pelbagai lagi pencapaian yang begitu membanggakan. Jadi antara kejuaraan yang pernah dipegang Asuka ketika di Jepun adalah dengan menjadi juara Ironman Heavy Metalweight sebanyak 5 kali, juara JWP Openweight sekali, Kuzu Pro Diva Champion sekali, dan telah dinamakan sebagai penggusti pertama daripada 50 penggusti terbaik wanita PWI pada tahun 2017. Manakala pencapaiannya di WWE pula, beliau telah memenangi kejuaraan NXT sekali, walaupun sekali selama 510 hari. Jadi itu merupakan satu rekod yang saya rasa sangat sukar untuk ditandingi oleh mana-mana penggusti yang ada. Kemudian memenangi kejuaraan wanita Raw sebanyak 2 kali, kejuaraan wanita SmackDown sekali, kejuaraan beregu wanita 2 kali bersama dengan Kairi Sane dan Charlotte Flair, pemenang Money in the Bank pada tahun 2020, pemenang Royal Rumble wanita pertama pada tahun 2018, wanita ketiga memenangi Triple Crown Champion dan menjadi Grand Slam Champion wanita yang kedua. Jadi itu dia beberapa pencapaian yang berjaya dikecapi oleh Asuka, walaupun dalam tempoh yang singkat,
tetapi berjaya membina satu jenama yang begitu dikagumi oleh para peminat, sehinggakan Asuka dianggap sebagai salah seorang bintang wanita terbaik yang pernah ada di WWE. Jadi sekarang kita nak fokus pula kepada beberapa cerita-cerita yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang Asuka. Seperti yang saya katakan tadi, pada tahun 2006 Asuka terpaksa melupakan seketika kerjayanya sebagai penggusti apabila disahkan menghadapi chronic nephritis. Apa benda chronic nephritis ni sebenarnya? Ia merupakan masalah keradangan pada bahagian buah pinggangnya. Oleh kerana itu, beliau terpaksa menumpukan dan juga memberikan masa kepada tubuhnya untuk pulih semula, menjalani rawatan dan sebagainya. Dan Asuka akhirnya kembali memberikan Gusti peluang kedua apabila kesihatannya semakin baik. Sekembalinya beliau, nampaknya beliau tidak menoleh ke belakang lagi dan terus menjadi lebih baik berbanding run-nya yang pertama sebelum beliau sakit itu. Selain minat dengan Gusti, Asuka juga berbakat dalam figure skating, di mana beliau telah mula bermain figure skating ini sejak berumur 10 tahun dan hampir-hampir nak menceburkan diri dalam sukan itu, tetapi Gusti lebih menarik minatnya. Kalau tidak, mungkin Asuka tidak menjadi seorang penggusti, sebaliknya seorang figure skater dan akan menyertai Olimpik dan sebagainya. Di samping memiliki graphic agency, Asuka juga mempunyai kebolehan dalam penulisan dan kewartawanan, di mana beliau pernah melanjutkan pelajaran seketika dalam bidang journalism. Dan juga Asuka ini meminati video games dan membuatkan beliau tertarik untuk menulis tentang video game, di mana ketika beliau bergusti itu juga beliau telah ditawarkan untuk menulis sebagai freelance writer untuk beberapa akhbar, tabloid dan majalah di Jepun tentang industri gaming. Sampai ke hari ini, Asuka banyak memberikan pandangan dan kritikannya tentang industri video game ini, tetapi oleh kerana masanya agak terhad kerana terlibat dalam gusti, di WWE beliau jelajah sana jelajah sini, bekerja lebih 300 hari setahun, jadi kurang masa untuk menumpukan kepada aktiviti-aktiviti penulisannya. Dan kalau tidak, mungkin Asuka akan menjadi satu nama besar dalam industri penulisan dan mungkin menjadi wartawan yang disegani pada hari ini. Kerjaya sebagai pereker grafik juga merupakan satu bidang yang dikuasai oleh Asuka, di mana bakatnya dalam grafik itu membolehkannya untuk menerima beberapa tawaran yang sangat lumayan daripada syarikat-syarikat besar. Syarikat permainan video terkemuka Nintendo pernah menerima karya grafik daripada Asuka ketika penghasilan Nintendo DS dan telah bekerja dengan beberapa jenama besar sebelum menyertai WWE. Memikirkan kerjaya gusti ini merupakan sesuatu yang berisiko. Jadi Asuka ni dia ada backup plan. Sebagai seorang wanita yang mempunyai business minded, Asuka juga berbakat dalam bidang peragaan rambut, di mana beliau sendiri memiliki sebuah salon yang terletak di Yokohama City di Jepun, dan salon beliau ini dinamakan sebagai Another Heaven. Pada tahun 2016 beliau mula membuka salon ini dan telah menawarkan khidmat pendandanan rambut kepada warga-warga Yokohama dan juga warga Jepun, sehingga Kenny Omega yang ketika mana bergusti di Jepun juga pernah singgah di salon Asuka ini, mengatakan ia merupakan antara salon terbaik pernah beliau hadiri. Inilah dapat seorang penggusti hebat. Kan biasa kalau kita pergi salon kan ada picit-picit kepala kan, cuci-cuci rambut. Jadi tangan Asuka yang selama ini bergusti itu mencuci kepala dan memicit-micit kepala mestilah lain sikit rasanya kan. Tapi itulah, di samping bergusti, Asuka juga mempunyai salon, dan tidak mustahil kalau ada rezeki kita ke Jepun satu hari nanti, mungkin kita boleh singgah di salon Another Heaven milik Asuka ini. Walaupun sibuk dengan gusti ke sana ke sini, menjelajah ke seluruh pelosok dunia, Asuka juga mempunyai projek sampingannya, di mana beliau mempunyai sebuah YouTube channel yang diberi nama sebagai Kana-chan TV. Dan menariknya, di YouTube channel ini beliau bukan sekadar bercerita tentang aktiviti gustinya dan juga aktiviti bermain game dan sebagainya, tetapi juga kehidupannya. Jadi dari situ kita boleh melihat bagaimanakah kehidupan Asuka di luar karakternya,
di mana beliau banyak berkongsi video-video menarik tentang kehidupannya. Ada yang kelakar, ada yang sedih, tapi ia sesuatu yang menarik kerana kita dapat melihat Askar dari sisi yang berbeza. Kerana Askar ini mempunyai latar belakang dalam permainan video, sehingga kan banyak syarikat yang menawarkan peluang kerjaya kepada Askar. Sehingga kan Microsoft pada satu ketika telah berbesar hati untuk menaja Askar dan memberikan satu gear ataupun pakaian khas untuk Askar menampilkan jenama Xbox. Kira macam Askar endorse Xbox dalam ring gearnya itu. Mana Microsoft telah membayar Askar untuk mempamerkan logonya itu, ia sesuatu yang sangat jarang berlaku kerana tak semua bintang WWE diberikan kebenaran dan keizinan untuk endorse mana-mana produk. Kalau kita tengok, yang boleh buat setakat ini hanyalah Brock Lesnar seorang saja, dan Askar mencipta rekod dan juga memecah tradisi dengan mengendorse Xbox di ring gearnya. Satu perkara yang menarik untuk diceritakan tentang Askar ini, walaupun usianya kini sudah menjangkau ke angka 41 tahun, sebenarnya Askar ini begitu menjaga privasinya sehingga kan belum ada mana-mana pihak yang tahu adakah Askar itu sudah pun berpunya, dah ada boyfriend dan sebagainya. Askar belum berkahwin lagi, beliau masih single sekarang kerana memikirkan mungkin faktor kerjayanya dan sebagainya. Jadi Askar mungkin tak ada masa untuk memikirkan tentang boyfriend dan sebagainya. Jadi Askar, sehingga rakaman ini dibuat, belum ada lagi yang memiliki hatinya. Jadi dengan kata lain, nampaknya kalau ada yang nak cuba-cuba, bolehlah masuk bertanya. Manalah tahu ada rezeki kan dapat couple dengan Askar. Tapi berjaga-jagalah, kalau buat silap sikit mungkin akan ditendang oleh Askar. Tapi apa yang penting, poinnya adalah Askar masih single sekarang. Jadi itu dia beberapa cerita tentang Askar yang saya kira tak banyak yang boleh kita bedah tentangnya, kerana mungkin Askar ini begitu menjaga privasinya sehingga banyak perkara dalam hidupnya yang kekal menjadi rahsia sehingga ke hari ini. Walaupun begitu, kerjanya dan pencapaiannya dalam gusti tidak boleh disangkal lagi, kerana Askar telah berjaya membuka pintu kepada bintang-bintang gusti Jepun wanita yang lain. Contohnya seperti Kairi Sane, lepas tu ada bekas kawannya iaitu Io Shirai. Kini juga telah mencipta kejayaan demi kejayaan di WWE, sehingga dianggap bahawa WWE juga kini telah memberikan ruang kepada wanita-wanita Jepun untuk turut sama menyinar di samping penggusti-penggusti berbangsa Amerika dan sebagainya. Dan diharapkan Askar akan terus mencipta kejayaan demi kejayaan, mengungguli pentas WWE dari dulu, kini dan selamanya. Jadi itu dia cerita tentang Askar yang boleh kita bedah. InsyaAllah kalau ada rezeki kita akan bedah ramai lagi bintang-bintang gusti wanita selepas ini, nak membuktikan bahawa gusti pada hari ini bukan sekadar berlegar dalam cerita kelompok lelaki saja, malah division wanita juga perlu diambil berat dan bukan sekadar menjadi sebagai halua mata dan juga sebagai toilet break, tapi perlu diambil serius oleh kita semua. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi selepas ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.